Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Okey, hari ni kita sambung lagi dalam tajuk masa dan waktu dan kita akan belajar tambah masa. Okey, dan tambah masa ni ada enam pecahan dia. Yang pertama melibatkan jam dan minit, hari dan jam, tahun dan bulan, dekad dan tahun, abad dan dekad, abad dan juga tahun. Okey, tapi dalam video ni cikgu cuma terangkan yang tiga bahagian ni saja dahulu. Okey, yang tiga bahagian lagi ni cikgu akan sambung dalam video cikgu yang akan datang. Okey. Sebelum tu kita ingat semula jam dan minit kita kena darab dengan 60. Kalau daripada hari nak tukar kepada jam kita kena darab 24 dan daripada tahun kita tukar kepada bulan kita kena darab dengan 12. Okey, jom tengok contoh. Okey, contoh minit. Masa perjalanan di antara dua bandar ditunjukkan dalam gambar rajah. A, hitung jumlah masa perjalanan dari bandar P ke S. Dan B, hitung jumlah masa perjalanan dalam minit dari bandar P ke R. Okey, kita selesaikan yang A dulu. Hitung jumlah masa perjalanan dari bandar P ke S. Kita tengok kat sini P. Okey, daripada P dia nak pergi ke S. Jadi, dia akan melalui 1 per 3 jam dan juga 1 5 per 6 jam. Jadi, kita tambahkan. 1 per 3 jam tambah 1 5 per 6 jam. Okey, ini soalan tambah yang melibatkan pecahan. Jadi, awak ingat lagi tak macam mana kita nak tambah pecahan? Okey, kita pertama sekali kita semak dia punya penyebut. Kalau dekat sini, penyebut dia 3 dan yang ini 6. So, kita kena samakan penyebut. Okey, dalam sifir 3 ada tak 6? Okey, 1 darab 3 kita dapat 3. 2 darab dengan 3, kita dapat 6. So, yang 3 ni kita kena darabkan dengan 2. Jadi, 3 darab dengan 2, atas pun darab dengan 2. Kita kembangkan 1 darab 2, kita akan dapat 2 per dengan 3 darab 2, kita dapat 6. Jadi, 2 per 6 jam tambah 1, 5 per 6 jam. Okey. Nombor bulat kita tambah dengan nombor bulat. Pecahan tambah dengan pecahan. Okey, dekat sini nombor bulat ada satu je. So, kita dapat satu kat sini. Kemudian, pecahan kita tambahkan dengan pecahan. Okey, 2 per 6 kita tambahkan dengan 5 per 6. 2 tambah dengan 5 kita akan dapat 7 per 6 dia tidak berubah. 1, 7 per 6 jam. Okey, tolong perhatikan dekat sini. 7 per 6 jam ialah pecahan tak wajar. So, kita kena buat apa kat sini? Kita kena bahagikan. Jadi, 7 kita bahagikan dengan 6. Kita akan dapat 1, 1 per 6. Kita akan dapat 1, 1 per 6. Jadi, kita permudahkan jawapan kita. 1 ni ialah kekal 1 kat sini. Kemudian, 7 per 6 jam ni dah jadi 1, 1 per 6 jam. Kemudian kita jumlahkan semula 1 dengan 1 akan jadi 2. 1 per 6 jam. Jadi jawapan dia ialah 2, 1 per 6 jam. Okey. Kita tengok soalan B pula. Okey, soalan B dia minta hitung jumlah masa perjalanan dalam minit dari bandar P ke R. Okey, dekat sini dia nak cari jumlah masa perjalanan. P ke R dan dia nak jawapan dalam minit. Ini yang kita kena berikan perhatian. Okey. Tengok daripada bandar P ke bandar R. Okey, daripada bandar P pergi ke bandar R. Okey, dia akan melibatkan 1 per 3 jam. Tambah dengan 50 minit. Okey, dekat sini bila kita nak tambah, kita kena pastikan unitnya sama. Dekat sini jam, dekat sini minit. Jadi kita kena lakukan proses penukaran unit. Siapa yang kita nak tukar jam ke minit? Okey, kita rujuk balik pada soalan. Soalan nak minta jawapan dalam minit. Jadi yang jam ni kita kena tukarkan kepada minit. Okey, satu per tiga jam. Nak tukar kepada minit, kita kena buat apa? Kita kena darab dengan enam puluh. Okey, satu per tiga darab enam puluh. 1 darab 60 kita akan dapat 60 kemudian per 3. 60 per 3 maksudnya 60 bahagi dengan 3. Jadi dekat sini kita selesaikan kita akan dapat jawapan dia 20 minit. Okey lepas tu kita tukarkan. 1 per 3 jam tadi kita dah kira dah dapat 20 minit. Jadi 20 minit tambah dengan 50 minit. Kita akan dapat jawapan dia 70 minit. Okey, perlu tak kita tukarkan kepada jam dan minit? Tak perlu eh sebab soalan dia nak minta jawapan dalam minit. Jadi kita terus bagi jawapan dia 70 minit. Kita tengok contoh yang kedua. A. Hitung jumlah tempoh bagi aktiviti membantu ibu di dapur dan menolong bapa membasuh kereta. Soalan B. Berapakah tempoh dalam minit untuk aktiviti menolong bapa membasuh kereta dan menyiram pokok bunga? Okey, kita selesaikan soalan A dulu. Jumlah tempoh membantu ibu dan menolong bapa. Okey, membantu ibu dekat sini 1.5 jam dan basuh kereta 0.5 jam. Okey, jadi kat sini kita tambah saja 1.5 jam tambah 0.75 jam. Okey, bila kita perhatikan kedua-dua ni dalam unit yang sama iaitu unit jam dan kemudian bentuk dia pun sama. Perpuluhan tambah dengan perpuluhan. Jadi kita susun saja dan kita tambahkan. Okey, ingat tak tambah perpuluhan? Perkara penting ialah titik perpuluhan dia mesti sebaris. Jadi kat sini tujuh, dekat sini lima. Kita nak buat apa dekat atas lima ni? Kita letakkan sifar supaya awak tak silap. Okey, kemudian kita tambahkan. Sifar tambah 5, dapat 5. 5 tambah 7, kita dapat 12. Tangan 1, kat sini 2. Okay, titik perpuluhan jangan lupa. Unit pun jangan lupa. Kita dapat jawapan dia dua perpuluhan lima jam. Soalan B. Tempo dalam minit. Okey, sekarang soalan B nak minta jawapan dalam minit. Aktiviti menolong bapa, basuh kereta dan menyiram pokok bunga. Okey, menolong bapa basuh kereta ialah sifar perpuluhan 7 jam. Kita tambahkan dengan menyiram pokok bunga 1 per 4 jam. Okey, dekat sini dia nak jawapan dalam minit. Bila kita perhatikan yang ini dalam bentuk perpuluhan jam dan yang ini dalam bentuk pecahan jam. Jadi kita tak boleh tambahkan dia terus, kita kena lakukan penukaran unit dahulu. Okey, nak tukar unit kepada minit. So, kita kena darab berapa? Darab dengan enam puluh. Okey, sifar perpuluhan tujuh lima, darabkan dengan enam puluh. Okey, cara susunan dia. Okey, cikgu tunjukkan cara pantas darab. Okey, sebabkan enam puluh ni belakang dia sifar, kita potong sifar, tulis je dekat bawah ni. Okey, kemudian lima darab enam tiga puluh, sifar tangan tiga. Tujuh darab enam empat puluh dua, empat puluh dua tambah tiga dapat empat puluh lima. Kemudian sifar darat 6 pun dapat sifar juga. Okey. Sekarang 1, 2 titik perpuluhan, 1, 2 titik perpuluhan dekat sini. So yang ini kita dapat jawapan 45 minit. Okey sekarang kita buat pula 1 per 4 jam. Okey 1 per 4 jam, 1 per 4 kita darabkan dengan 60. 1 darab 60 dapat 60 per 4. Okey 60 per 4 ialah 60 bahagi dengan 4. Bila kita selesaikan, kita akan dapat jawapan dia 15. Dekat sini 15 minit. Okey, lepas tu barulah kita boleh tambahkan. Sifar perpuluhan 75 jam tadi ialah 45 minit. Tambah dengan 1 per 4 jam iaitu 15 minit. Jadi kita tambahkan. Kita dapat jawapan akhir dia. 60 minit. Okey. Cikgu harap awak jelas. Sekarang kita akan masuk tajuk tambah masa yang melibatkan hari dan jam pula. Okey, hari dan jam penukaran dia ialah 24. Okey, tengok contoh yang pertama. Tempoh pelayaran dari lokasi A ke lokasi E bagi satu ekspedisi ditunjukkan dalam rajah di sebelah. Hitung jumlah tempoh pelayaran dari lokasi A ke lokasi C dan B, berapakah jumlah tempoh pelayaran dalam hari dan jam dari lokasi C ke E? Kita selesaikan soalan A dulu. Jumlah dari A ke C. Okey, dari A ke C kita tengok kat sini kita kena tambah 1 5/8 tambahkan dengan 1 1/4 hari. 1 5/8 hari tambah 1, 1 per 4 hari. Okay, boleh tak kita tambah? Ya, kita boleh tambah. Sebab yang ini dalam bentuk pecahan hari. Yang ini pun pecahan hari. So, bentuk dia sama, unit dia pun sama. Jadi, kita boleh tambah. Okay, syarat pertama tambah pecahan, kena samakan penyebut dia. Okay, kita tengok. Sifir 4 ada tak 8? 1, kalau darab dengan 4, kita dapat 4. 2 darab dengan 4, kita akan dapat 8. Jadi, dekat sifir 4 ni, kita kena darabkan dengan 2. Kemudian, kita kembangkan. 1, 5 per 8 hari. Tambah 1. 1 darab 2 dapat 2. 4 darab 2 dapat 8 hari. Okey. Uh, nombor bulat. Kita tambahkan dengan nombor bulat. Jadi kat sini 1 tambah 1 kita akan dapat jawapan dia 2. Pecahan 5 per 8 kita tambahkan dengan pecahan 2 per 8. 5 tambah dengan 2 kita akan dapat 7 per berapa? Per 8 hari. Okey dekat sini terus kita dapat jawapan akhir dia 2, 7 per 8 hari. Tak perlu kita nak bahagi lagi eh, sebab 7 per 8 ni ialah pecahan wajah. Kita cuba buat soalan B pula. Berapakah jumlah tempo pelayaran dalam hari dan jam? Okey, sekarang soalan B ni dia ada minta eh nak unit apa? Soalan A tadi dia tak bagi tahu pun kita nak unit apa. Tapi soalan B dia dah bagi tahu dia nak jawapan dalam hari dan jam dari lokasi C ke E. Okey, C ke E maknanya kita kena ambil 1 hari 5 jam tambah dengan 1 1 per 6 hari. Okay, soalan B, 1 hari 5 jam tambah 1, 1 per 6 hari. Okey, dekat sini siapa yang kita kena tukar? Ya, kita kena tukar yang 1, 1 per 6 hari. Yang ini memang dah hari dengan jam. Eh, soalan pun nak jawapan dalam hari dan jam. So, yang ini kita tak payah tukar. Kita cuma tukar yang ini sahaja. Okey, 1, 1 per 6 hari. Satu, satu per enam hari. Kita tak payah kira yang satu ni. Sebab satu yang ini ialah satu hari. Okey, satu, satu per enam. Satu yang ini ialah satu hari. Yang kita kena kira sekarang ialah satu per enam. Okey, satu per enam ini kita kena darabkan dengan dua puluh empat. Satu darab dua puluh empat dapat dua puluh empat. Dua puluh empat per enam. Jadi dua puluh empat kita bahagikan dengan enam, kita akan dapat empat. Jadi yang ini ialah empat jam. Jadi kita tulis balik soalan di satu hari lima jam tambah dengan satu satu per enam hari ialah satu hari empat jam. Okey, jangan lupa tambah dalam bentuk tiang eh. Sebab dengan jam lain-lain unit. Okey, 5 tambah 4 kita dapat 9 jam. 1 tambah 1 kita dapat 2 hari. Jadi jawapan dia ialah 2 hari 9 jam. Kan dengan contoh yang kedua. 4.75 hari tambah 9 hari 18 jam. Dan jawapan nak dalam hari dan jam. Okey, dekat sini. Kita tengok yang ini ialah perpuluhan hari dan yang ini ialah 9 hari 18 jam. Jadi kita kena tukar yang siapa? Kita kena tukar yang perpuluhan hari ni. Okey, 4 perpuluhan 7 5 hari. Kita kena tukarkan dia kepada hari dan jam. Okey, 4 perpuluhan 7 5. Cikgu pecahkan dia. 4 ialah 4 hari. Baki dekat sini ialah sifar perpuluhan 7 5. Ya, eh, baki dia bukan 75 tapi sifar perpuluhan 75. Okey, hari tukar kepada jam kita darab 24. Jadi kat sini kita kena darabkan dengan 24. 5 darab 4, 20. 7 darab 4, 28. Tambah 2, 30. Sifar 4, 3. Kemudian 5 potong. 5 darab 2, 10. 7 darab 2, 14 tambah 1, 15. Sifar 1. Kemudian tambahkan sifar-sifar 8, 1. Kat mana titik dia? Kita ikut je pergi bawah ni. Jadi 18 apa ni? 18 jam. Bila kita dah tukarkan baru kita boleh tambah. Okey, 4.75 hari tadi bila kita dah kira kita dapat 4 hari 18 jam. Kemudian tambahkan dengan sembilan hari, lapan belas jam juga. Okey, sembilan hari lapan belas jam. Okey, tambahkan kita buat tiang. Jangan masuk rumah sebelah. Okey, lapan tambah lapan dapat enam belas. Satu dua tiga, tiga puluh enam jam. 4 tambah sembilan kita dapat tiga belas hari. Ke sini kita kena beri perhatian. Okey, 36 jam ialah lebih daripada 24 jam. Eh, ingat lagi tak? Rumah jam dia tak boleh lebih daripada 24 jam. Kalau dia lebih daripada 24, kita kena tolak 24 dan dekat sini kita kena tambah 1. Kita sambung buat lagi, kita akan dapat 6 tolak 4, 2, 3 tolak 2, 1. Dan yang ini, 4, 1. Jadi kita dapat jawapan akhir dia ialah empat belas hari dua belas jam. Okey, tengok contoh yang ketiga. Tiga satu per dua hari tambah dengan lapan perpuluhan satu dua lima hari. Dan dia nak jawapan dalam jam dan hari. Okey, tengok dekat sini pecahan hari, perpuluhan hari. Okey, dua-dua ni tak sama bentuk. Jadi bila tak sama bentuk, kita tak boleh tambah. Kita kena tukarkan dahulu. Okey, cikgu tukar dulu 3, 1 per 2 hari. 3, 1 per 2 hari. Okey, 3 yang ini ialah 3 hari. Manakala 1 per 2 yang ini, kita kena darabkan dengan berapa? Hari dan jam kita darab dengan 24. Okey, 1 darab 24 kita dapat 24 per 2. 24 bahagi dengan 2. 1, 2, sifar 4, 2, 4. Kita dapat 12 jam. Okey. Sekarang kita buat pula 8, 1, 8 perpuluhan 1, 2, 5 hari. Okey, 8 yang ini ialah 8 hari. Yang lebih ini ialah sifar perpuluhan 1, 2, 5 hari. Jadi kita kena darab berapa? Kita darab dengan 24. 5, 4, 20, 2, 4, 8, 10, 4, 5. Sepuluh, empat, lima, sifar. Okey, potong. Kita darab pula dengan 2. 5 darab 2, 10. 4, 5, 2. Kemudian tambah. Eh, 5, 2. Yang ini pun sifar juga. Kemudian kita tambahkan. Sifar, sifar, 10, tangan 1, 2 tambah 1, 3. Okey, titik perpuluhan dia 1, 2, 3 titik ataupun kita boleh ikut. Kita dapat titik perpuluhan dia dekat sini. Jadi yang ini ialah 3 jam. Okey, bila kita dah tukar, barulah kita boleh susun dan kita tambah. Okey, tiga satu per dua hari ialah tiga hari dua belas jam. Tiga hari dua belas jam. Kemudian lapan per satu dua lima hari ialah lapan hari tiga jam. Tiga jam. Okey, tambah garis. Kita jangan lupa buat tiang. Dua tambah tiga dapat lima satu jam 8 tambah 3 11 hari Ok, rumah jam tak lebih pun daripada 24 Jadi kita terus dapat jawapan akhir dia 11 hari 15 jam Ok, jelas bila dia tak sama, kita tak boleh tambah. Jadi, kita kena tukarkan dulu unit dia baru kita boleh tambah. Okey, tengok seterusnya. Tambah masa yang melibatkan tahun dan bulan terakhir okay, pertukaran tahun dan bulan kita kena darab dengan 12. Soalan A, kira jumlah tempoh bagi projek fasa 1 dan projek fasa 2. Tengok dekat sini, fasa 1 2, 1/2 tahun tambahkan dengan fasa 2 iaitu 3, 1/4 tahun. Okey, yang ini boleh tambah tak? Boleh eh? Sebab dia dalam bentuk pecahan dan yang ini pun pecahan dia sama. Jadi bila sama kita boleh tambah. Okey, sebelum tambah kita samakan dulu penyebut dia. 1 darab 2, 2. 2 darab 2 kita dapat 4. Jadi 2 kena darab dengan 2. 2 darab 2, 1 darab 2. Kita kembangkan. 2, 2 per 4 tahun. Tambah 3,1 per 4 tahun. Nombor bulat kita tambahkan dengan nombor bulat. 2 tambahkan dengan 3, kita akan dapat 5. Kemudian pecahan tambah dengan pecahan. 2 per 4 tambah dengan 1 per 4, kita akan dapat 2 tambah 1, 3 per 4 tahun. Jadi jawapan dia ialah 5, 3 per 4 tahun. Kenapa yang ini mudah? Sebab dua-duanya dalam bentuk yang sama. Pecahan, pecahan. Kita okay, tengok soalan yang B pula. Jumlahkan tempoh dalam tahun dan bulan. Okay, kat sini dia nak jawapan dalam tahun dan bulan. Bagi projek fasa 1 dan fasa 3. Okay, fasa 1, 2, 1 per 2 tahun tambah fasa 3 5 tahun 9 bulan Okey boleh kita tambah terus tak tak boleh tambah terus eh sebab yang ini dalam pecahan yang ini dalam nombor bulat jadi kita kena buat apa ya kita kena tukarkan 2 1/2 tahun ni 2 1/2 jadi dua yang ini ialah 2 tahun kemudian kita kira 1/2 tahun Tukar kepada bulan, darab dengan 12. Kat sini kita dapat 12 per 2. 12 bahagi 2. Dapat 6 bulan. Okey, bila kita dah tukar, baru kita boleh lakukan operasi tambah. 2, 1 per 2 tahun tadi ialah 2 tahun 6 bulan. 6 bulan. Tambah dengan 5 tahun 9 bulan. Tergaris, buat tiang. Okey, 6 tambah 9 dapat 15 bulan. 2 tambah 5 kita dapat 7 tahun. Okey, dekat sini tolong kita semak 15 bulan. 1 tahun ada 12 bulan sahaja. So, dekat rumah bulan ni dah lebih 12. Jadi, bila lebih 12 kita kena tolak 12. Tolak 12 kat sini. Dan nah, kita tambah satu dekat rumah tahun. Kita sambung buat. Kita akan dapat kat sini. Tiga bulan. Tujuh tambah satu. Kita dapat lapan tahun. Jadi e, jawapan akhir dia ialah lapan tahun tiga bulan. Ini e, contoh yang terakhir. Tambah masa yang melibatkan tahun dan bulan. Contoh yang kedua. Berpandukan risalah, jumlahkan tempoh bagi kursus komputer peringkat asas dan lanjutan. Okey, kita buat A dulu. Dia nak cari kursus peringkat asas ialah 1.25 tahun tambah dengan lanjutan 1.5 tahun. Okey, yang ini senang sebab dua-dua dalam bentuk yang sama. Perpuluhan, yang ini pun perpuluhan, unit dia pun sama tahun-tahun. So, kita susun aja. 1.25 tahun Tambah satu perpuluhan lima. Ingat titik kena sebaris. Depan ni satu, belakang ni lima. Tahun. Okey, untuk elakkan daripada awak buat kesilapan. Bawah lima ni kita letak sifar. Okay. Lepas tu baru kita boleh tambah. Lima tambah sifar dapat lima. Dua tambah lima dapat tujuh. Dan yang ini kita dapat dua. Jawapan dia ialah dua perpuluhan tujuh lima tahun. Soalan B. Berapakah tempoh kursus komputer peringkat asas dan profesional? Beri jawapan dalam tahun dan bulan. Okey, dekat sini dia ada nyatakan dia nak jawapan dalam tahun dan bulan. Okey. Tulis dulu peringkat asas ialah 1.25 tahun. Tambahkan dengan yang profesional 5 per 6 tahun. Okey, perhatikan dekat sini. Dua-dua tak sama eh. Yang ini pecah. Yang ah, ini perpuluhan. Yang ini pecahan. Jadi tak boleh nak tambah, kita kena tukar unit dulu. Okey, 1.25 tahun. 1 ini ialah 1 tahun. So baki dia kat sini berapa? Ingat baki dia bukan 25 tapi 0.25. Okey, tahun ni kita tukar pada bulan darab dengan 12 selesaikan Kita dapat 3 bulan Okey, kemudian kita selesaikan siapa pula? Kita selesaikan pula 5 per 6 tahun. Okey, 5 per 6 tahun ni pecahan. Dia tak ada langsung pun nombor bulan. So, kita terus je ambil 5 per 6 darab dengan 12. Okey, dekat sini 5 kalau darab dengan 12, kita akan dapat 60. 60 per 6. 60 bahagi dengan 6, kita dapat 10 bulan. Okey, lepas tu barulah kita boleh tambah. Satu dua lima tadi dapat satu tahun tiga bulan tambahkan dengan sepuluh bulan. Jadi sepuluh bulan tu dia dekat bawah bulan tiga bulan ni. Garis. Tiga tambah dengan sepuluh kita dapat tiga belas bulan. Yang ini kita dapat satu tahun. Okey, tadi kita dah bagi tahu bulan tak boleh lebih daripada 12. Kalau dia lebih daripada 12, kita kena tolak 12 dan tambah 1 dekat tahun. Dan kita dapatlah jawapan akhir dia. 2 tahun 1 bulan. Okey. Cikgu dah terangkan ha, semua contoh yang melibatkan ha, hari dengan jam jam dengan minit dan juga tahun dan bulan. Okey, perkara penting secara kesimpulan dia kalau dia tak sama penya, tak sama bentuk, maksudnya melibatkan perpuluhan dengan pecahan, kita kena tukar. Kalau dia sama, sama bentuk dan sama unit, kita boleh terus saja tambah. Okey, tengok contoh yang macam tadi. Yang ini pecahan, yang ini nombor bulat. Bila dia tak sama, terus kita kena tukar dulu, kemudian baru kita boleh tambah syarat nak tambah dia mesti sama bentuk sama unit baru kita boleh tambah okey cikgu berhenti dekat sini cikgu harap awak boleh cuba buat soalan yang ada dalam buku teks okey bye assalamualaikum